Eh, Amar, tapi lalu. Ya, ada Amar Mikael main ke taman. Bawa bol juga. Bola dia. Jalan. Nah, jalan tuh taman ya. Nah, main cungkit-cungkit. Tunggu. Tunggu ama cepat. Nah. Hah? Nak mandi? Eh, tak bawa baju lah. Itu main taman dulu, main taman. Esok mandi. Ya, dia mau mandi. Eh, di kolam dia tak ada. Nah. Ya. Dia lari dia. Amat. Lajunya dia lari. Laju ya anakku ke. Jumpa kawan macam ni dia. Ah, nak naik. Okey, jom naik. Mau naik. Tiii, sudah. Hah? Oke. Okay. Taman Mandarika guys. Ramai. Nah, ini orang main taman. Aman nak naik? Nak naik? Oke, okay, jom. Ini dah nak naik. Oke, okay, bye-bye guys. Nak bagi anak main dulu ya. Bye-bye.